Okey. Tutup dulu. Tutup dulu, tutup cover dulu. Itu nak kena tutup dia dulu, benang dia. Okey. On 20 saat. Oh, ada masa eh? Dia tak ada masa. Ini 10 saat. Okay, buka tengok. Paling apa? Paling power dia ni. Power ni je kan? Dia satu speed macam tu je. Yalah, betul lah. Inilah dia. Ni dia. Okey. Ni masa ada lagi nak kena halus lagi. Nak lagi. Nak lagi abang kena lama sikitlah. Tadi